sekali lagi ya, jumpa. Terima kasih lah kerana kita datang untuk cover lawatan saya di pusat pemberian vaksin. Di klinik sebenarnya ada masjid pun klinik mengenakan venue di Batul Mal. Tadi saya telah diberi taklimat oleh Doktor Jabatan Kesihatan Bahagian dan beliau telah memaklumkan bahawa dalam masa 3 hari ini respon daripada masyarakat sangat menggalakkan dan mereka telah menyuntik lebih kurang 300,000 penduduk di bahagian Kuching. Bahagian Kuching termasuklah Lunduk dan Bau. Dan jumlah mereka yang harus menerima suntikan di sini ialah di bahagian Kuching lebih kurang 583,000. 583, and they have done 291,000 first dose. Ini membayangkan bahawa target kita pada hujung bulan Julai ataupun minggu pertama Ogos, Kuching juga akan mendapat jumlah suntikan 80%, 80%, at least one dose. Ini adalah target kita dan kalau ini berjalan dengan baik, kita dapatlah melindungi masyarakat kita daripada penularan COVID-19. Saya ingin hendak mengucapkan terima kasih kepada frontliners termasuk sukarelawan. Selain daripada ketua-ketua masyarakat yang telah dapat membawa rakyat kita untuk mendapat suntikan di venue ini. Dan vaksin pun datang on schedule. Bermakna target kita akan mengikut schedule yang telah kita tentukan oleh SDMC. Semalam saya ada di Sibu dan kami telah diberi taklimat serupa di Sibu. As you know, they have achieved 64%. Jadi dalam purata average, average, we have achieved 50% and above. Sibu yang pekan yang besar lah. Sibu, Kuching, Bintulu and Miri. And if this is the trend, bermana rakyat Sarawak telah dapat diberi perlindungan daripada wabak COVID-19. Dan once that happen, at least people are safe. Hanya saya meminta rakyat seperti mana saya sebutkan sebelum ini, selain daripada suntikan apa nama ni vaksin, jagalah kesihatan. That mean masih gunakanlah penutup muka, cuci tangan, jarak penjarakan di antara kita. So our target is still August. By end of August, we achieve the target.